Dengar-dengar. Alright. So, assalamualaikum kepada yang di luar sana. Pada hari ini saya nak kongsikan sedikit pada anda. Kita nak test run lah. Okay. Nak test run dan nak kongsikan kepada anda bagaimana nak runningkan Google Meet dalam StreamYard. Sebab ada yang tanya, sebab dia nak keluarkan banyak muka menggunakan Google Meet. So, dah bila dah run Google Meet, mereka nak test macam mana nak runkan Google Meet. Assalamualaikum Ustaz Luffy. Sir Luffy. Oh, aku salah, aku salah. Okay. So ini okay. Saya akan saya buat live. Dengan izin saya buat live. Saya nak tunjukkan tutorial macam mana kalau daripada Google Meet kita run kepada StreamYard. Okay, kita run pada StreamYard. So pada audien di luar sana YouTube, mereka akan nampak saya punya Google Meet. Okay, mereka akan nampak saya punya Google Meet sekarang. Kebiasaannya akan tadi Sir Luffy tanya, sebab apa bila play video tak dengar suara, betul tak? Betul. Okay, so, contohnya saya direct melalui Present Now. Ni cara yang biasa kita buat ya. Okay. Ataupun window. Okay, kita cari yang video. Sekejap, video tadi buka dah. Okay. Entire screen. Kalau kita entire screen. Okay. Alright. Video saya dekat. Okay, screen satu. Video saya dekat screen satu. Saya pakai split screen ni. Sekarang ni saya pakai split screen. Dua screen. Okay, video saya dekat screen satu. And then saya share. Cuba dengarkan adakah video saya ni bunyi je. Baru nak share. So kalau pakai Google Meet, okay. Bila kita nak present, orang akan loading sekejap, betul tak? Ya, betul. Betul. Okay, dengar tak? Dengar? Saya tak dengar. Tak. Dengar apa Cik El? Dengar Cik El cakap je lah. Video dengar tak? Video tak dengar. Tak dengar. Dia tak merah. Dia merah. Mic dia merah. Haa. Kalau saya play video jalan. Perguruan diteruskan di sini. Tapi audio tak ada. Audio tak ada. Okey, video jalan, audio tak ada. Okey, kalau saya buat present video tak ada pun, nampak muka Cik L je ni. Screen share tu tak ada pun. Tak tekan kot. Sekejap. Saya screen share sekali lagi, saya buat sekali lagi. Kalau pergi dekat people ni, Cikgu Sena tekan saya punya share screen ke apa? Nampak tak? Dekat bila tekan people ni, aduh. Nampak tak? Satu present, satu muka saya. Kalau tekan muka saya, nampak muka saya. Tekan present, nampak presentation. Nampak video. Okay, baru nampak. Okay. Sekarang ni bila saya play video. Nampak video? Okay, suara video dengar tak? Ilmu boleh dipelajari di mana-mana. Tak dengar. Okay, so video jalan, audio tak dengar, betul tak? Ya, yeah. Okay. Betul. Itu kalau saya, apa? Kalau saya present dari sini lah. Saya stop present. Okay, so sebenarnya dia ada cara yang kedua. Kita test tengok. Okay. Adakah ini bunyi? Yang kita saya ambil yang Chrome tab daripada Chrome tab, saya play daripada Chrome tab, nampak tak dia ada keluar share audio, nampak Chrome tab. Okay, best for video animation in Chrome tab. Kena tengok daripada YouTube. Bawa nampak ni, saya rasa tak nampak ni, nampak dia tak nampak kan? Tak nampak. Okay, daripada kalau tengok daripada YouTube tu akan nampak yang saya tunjuk ni. YouTube saya beli dekat channel YouTube. Dia mana Cik L ada share? Sekejap, saya sharekan itu, tapi jangan buka suara tutup. Tapi dia akan delay 8 hingga 10 second. Itu biasa. Sekejap Okay. Boleh buka YouTube tetapi offkan suara YouTube. Saya copy link dia. Dan saya pastekan dekat chat room Boleh. Saya pastekan dekat chat room. Link YouTube dia. Okay. Baik. So cara yang kedua adalah daripada kita punya Google Meet ni. Sebenarnya saya cuba kalau yang ni saya akan pilih present now dia ada tiga, your entire screen,
window, dan satu lagi ni saya nampak ada yang baru, Chrome tab, dia ada tulis best for video and animation. Mbak, ni benda yang baru saya nampak ni. Kalau cikgu tekan present now. Dekat-dekat Google Meet. Dekat Google Meet, present now, bila tekan, nampak tak your entire screen, a window, a Chrome tab, best for video animation, tiga. Nampak tak? Ha, tiga benda tu. Nampak-nampak. Ha, sebelum ni dekat Chrome tab, ada tak ditulis a best for video animation? Tak ada kan? Oh, tak ada rasanya. Ha, ni tak dia ada rasanya. So, apa nama, Google Meet dia dah upgrade yang ni. So, bila kita pilih a Chrome tab, so, dia akan keluarkan dekat Chrome tab kita tu, atas tu kita letak dah video. Okay, kita letak video dan saya, kalau saya share sekarang, dengar tak video saya? Langkah yang kita atur dan setiap tempat yang kita tinggalkan di perguruan ini. Okay, dengar. Ada. Kita... Tetapi, lekat-lekat sangkut-sangkut, betul tak? Di sini perguruan formal saya bermula. Berguru dengan guru yang penyabar dan penuh dedikasi dalam membina asas pengetahuan. So dia bunyi dia macam tak berapa nak sembuh, betul? Betul. Betul eh? Ha, bunyi dia tak tak main sakut-sakut. Sakut-sakut tak berapa nak sembuh kan? Okay. So so tahu tak macam mana saya buat Chrome tab share ni? Cara dia adalah kalau tengok YouTube nanti akan nampak dekat kita punya browser tu atas tu kita buka new tab. Klik pada new tab, klik pada new tab. So dia kosong yang baru kan? Okay, cari video daripada kita punya laptop. Cari satu video daripada kita punya laptop, klik video tu, drag masuk ke terus dalam browser ni. Tu. Tarik je terus. Atas browser tu new tab, buka satu browser new tab. Lepas tu lepas tu kita kejap saya tarikkan dekat sini supaya cik nampak. Nampak eh? Dekat YouTube nampak ni. So kita tarikkan buka satu folder and then pilih satu video, contohnya video ni. Kita klik, kita tarik. Tarik pergi ke Google ni, browser ni, dia akan ada copy plus tu kan. Lepas je. Dia terus keluar video. Nampak? Dia terus je keluar video. Ada orang nak join, Cik Amir. Assalamualaikum. Silakan Cik Amir. Right. So dia terus je keluar video. Okay. Nampak tak? Okay, dia terus je keluar video. Okay. Alright. Oh, jadi gitu cara dia ke? Begitu cara dia. Tetapi saya nampak bila play daripada Chrome tab video ni. Okay, sekarang ni smooth tak? Sorry. Mana video mana tu? Test. Lalu. Perguruan diteruskan. Cikgu Elga tak cikgu Elga? Ya, dengar. Dengan penuh tanggungjawab. Guru sentiasa saya nampak kali ni semua pula. Sekejap eh. Saya cuba present now. Best room. Okay. Siapa punya kau ni? Cik Amir, mute boleh tak? Mute. Okay, jap. Alright. Okay, kita eh. So, biasanya kalau penerangan, biasa kita akan mute unless kalau tempat kita silent lah. Okay. Bila tekan present, akan nampak your entire screen, a window, a Chrome tab. So kita play kat Chrome tab, pastikan video tu kita dah buka. Macam sekarang saya dah buka video dah. Okay. So bila saya play kan, bunyi sangkut tak? Dia melakukan yang terbaik. Oh ni sangkut. Sangkut. Tadi macam tak sangkut je eh. Dalam membina asas pengetahuan dan karakter diri. Tunggu sekejap. Tadi smooth. Saya rasa benda ni bergantung kepada internet. Perguruan diteruskan di sini. Didik dengan penuh tanggungjawab. So saya nampak di sini dia macam berlakunya lagging.
dia macam sakut-sakut-sakut. So adakah disebabkan oleh line? Dalam perjalanan hidup ini, kita sentiasa sibuk. Saya masih dalam percubaan sebab tadi macam tiba-tiba smooth. Sekarang ni dia macam sangkut-sangkut balik. So saya expect mungkin disebabkan lain. Lain saya tak gagal. Bagi setiap langkah yang kita atur. Tapi kalau boleh kita tak nak benda ni berlaku, betul tak? Kalau boleh kita tak nak benda ni berlaku. Jadi setakat ni di Google Meet saya tak jumpa, saya tak jumpa lagi macam mana nak play video sekali dengan sound yang perfect. Okay, setakat ni Cik Ridwan biasanya kalau play video melalui Google Meet buat macam mana? Cik Ridwan? Cik Ridwan? Cik Ridwan ada lagi ke? On air? Ke atau yang tak dengar dah? Ada, ada. Okay. Saya ada. So saya biasanya ada. Kalau demo nak play video melalui Google Meet, demo buat macam mana? Present now. Untuk play apa? Play present, present now. Lepas tu pilih. Saya guna untuk video. Video. Biasa saya letak dalam Google Slide. Slide. Saya pastekan dekat situ. Maksudnya dekat situ tak ada masalah lah. Smooth kalau satu kalau lah. Kalau Google Slide smooth. Satu lagi. Okey, betul. Saya cuba satu sahaja. Lagi. Satu lagi masa kita nak present ni. Kita tekan tiga titik ni kan dekat setting ni sebenarnya ada cast. Kita buat bahagian apa ni, kita punya audio ni kita tukar kepada yang mana tu yang enable speaker tu, ada yang Cikgu Fazli beritahu lah, kita setting dekat bahagian control panel dekat sound card dia setting. Lepas tu dekat sound card kita dekat itu kita tu, boleh tengok ambil dia punya enable audio. Kan kita punya audio satu-satu dia punya recording. Kalau ada tiga tu cuba, boleh tak screen apa share screen, cikgu share screen jap. Saya share screen. Saya pilih entire screen lah. Entire screen. Okey, pergi dekat entire screen saya. Entire screen ni rasanya ni. Cumanya kalau bila kita guna saya entire screen tidak sentuh dia pada. Ni screen 2, sorry. Okey. Entire screen saya ada screen kedua. Okey. Okey kan? Nampak kan? Okey. Pergi dekat control panel, cari control panel. Control panel dekat laptop kita. Dekat laptop kita biasa. Pergi dekat control panel, ambil sound. Sound lebih saya ambil daripada bawah sini ada dah. Ada dah. Ambil ya. Okey. Set dia dekat setting sound lah. Kemudian dah ada tiga. Ya, saya tarik. Nampak? Okey. Okey. Okey kan? Okey. Lepas tu. Cuba check dekat dalam choose output tu. Dia yang ada yang recording punya. Sekejap, saya check. Recording. Output ni dia speaker lah. Speaker attack. Contoh saya pakai speaker attack. Contoh eh. And then kalau ini dia akan output speaker tu dekat laptop. Sebab nanti bila kita nak showkan video, bila kita guna yang recording dalam speaker sound punya laptop, dia lagi okey lah sebenarnya. Okay, ya, saya tunjuk eh. Okey, saya test eh. Saya punya. Cuba cek ciruan share screen. Okey, jap. Okay, dekat sini ada tak yang sound ni? Okay, ni recording. Nah, dekat recording ni ambil yang stereo mic tu kena enable. Ni saya dah Sebenarnya nanti kita stereo? Okay, dekat stereo mic sound ni. Stereo mic ni.
Okey. Jadi bila kita nak guna, bila kita nak guna, saya dah cuba tadi. Saya dah buka dekat satu YouTube yang saya buat stream yard. Jadi dia punya music untuk video memang clear lah. Tak sangkut lah dekat ni. Okey, guna stereo mic ni. Pastikan dia enable lah. Okey, disable kan. Kejap, enable. Kalau macam yang baru ni kalau macam mana eh? Sound control panel. Tapi kena setting macam ni nanti. Kita kena setting dekat tiga titik ni kan. Okey. Bila kita nak pasang video tu, setting kat sini. Kita ambil speaker ni tukar kepada yang tu lah. Aku speaker ke mikrofon? Bukan ke mikrofon ke? Mikrofon. Ha ni, stereo mic ni. Wow, 85 dah. Patut sound beza siut. Pakai 85 juga. Patut sedap sound dia. Rasmi dah tu. Sound dia berbeza. Dengar tak cikgu Husna? Dia punya audio dia. Bila cikgu bila cikgu Wan cakap, bila cakap, so dia ada beza. Sebab dekat headset ni dia ada sound card. Mikrofon ni memang kita tukar ni lah. Kita kena pastikan stereo mix ni, detect ni kita enable. Oh. Lepas nanti kalau kita nak pasang video, video contoh saya nak buka lagu atau apa-apa, dia clear lah. Dan saya try eh. Kita tukar setting ni. Ambil ni. Play-play yang lain lah sebab ini saya zikir ke tak masuk kan suara, tak ada sound, video ada tapi sound tak ada. Cuba cuba bila share ke YouTube tu. Dia pun dah share ni. Share entire screen ni. Tak ada. Mikrofon Wan, bukan speaker. Tak. Sekarang ni bila Wan mic dia pakai tu, memang kita tak dengar dia cakap. Macam mana ya tadi? Hello? Ya, dengar. Tadi masa macam mana saya buat dia? Tapi gunakan yang tadi tu lah. Maksudnya saya gunakan record apa yang ni lah. Okay, saya try play YouTube. Okay, saya tengok smooth tak kalau daripada video YouTube. Saya try. Boleh. Saya guru Malaysia. Kami guru Malaysia. Okay, so contohnya. Sekejap saya share saya punya screen. Saya try. Okay, boleh. Boleh, saya stop ya. Okay, present now. Kalau saya pilih Chrome tab dan saya ambil yang guru Malaysia punya. Okay. Nampak? YouTube guru Malaysia. Nampak YouTube. Okay, so saya play. Sangkut. Sangkut. Ni YouTube ni. Smooth.
hidup kami semua. Okey, saya nampak perbezaan ya bila saya pakai bila saya setting kepada kualiti 144. Sangkut tak? Macam Cik L dengar sendiri pun sangkut juga. Sangkut. Saya dengar lagi berat. Saya, so saya nampak benda ni bila saya tukar setting, setting kepada pixel kepada YouTube tu, kita run 144, 240. Saya nampak kalau benda ni, kalau kita tukar, dia bergantung kepada line. Sebab tadi, sekejap tadi nampak macam semua bila saya guna 144 yang kualiti paling low. Kualiti paling low. Kalau ikutkan 4G ni Sekejap buka dia punya nijak setting. Saya play. Saya tak dengar tak? Okay. Cikgu Usna. Cikgu Usna. Video, apa, audio pada, pada YouTube tu, buat jangan, setkan jangan more than 50%. Letak 30 atau 40%. Dekat YouTube tu, yang tadi Cikgu Usna punya YouTube, dekat dia punya tu, player tu, tu, jangan maksimum. Cuba letak 30 atau 40%. Yes, just nice. Cep play. Bawah lagi. Atas sikit. Just nice. Dia not more than 30%. Kalau nak maksimum pun jangan more than 30%. So line kami tunaikan.
Okay, so di sini dia punya, saya nampak secara umum saya punya rumusan, dia bergantung kepada capaian internet. Okay, dia bergantung kepada capaian internet kita. Cikgu Sena pakai Uni5 eh? Cikgu Sena? Yummy. Oh, tak ingat lah. Cikgu Sena pakai Uni5 ke apa? Hilang lah mic dia. Tukar setting ke? Betul tu, dia pakai default stereo tadi kan? Hello, test, dengar tak? Okey, dengar. Kak Usna pakai macam mana tadi? Pak bawa, saya pun pasti saya cakap uang kamu tu kan? Atas tu macam mana? Atas tu stereo mix lagi? Sekejap, mana dah? Setting. Ni. Kalau kita nak guna audio video tadi tu, stereo mix. Lepas tu, bila kita dah sudah, kita tukar balik mikrofon rim. Okey, cabaran. Tapi yang masa yang control panel tu kan, yang saya perasan dia kita kena. Apa dia? Cuba tunjuk. Control panel tu. Cuba share screen. Sound. Recording. Dia mesti keluar warna hijau ni Wan. Baru dia jadi. Mana? Cuba. Tadi dah kita. Cuba share screen. Share screen tak? Saya tak share screen. Share screen dah kan? Share screen ke entire apa? Entire tu. Okay. Tarik benda tu kat entire. Tak apa, tarik benda tu kat entire je. Nampak lalu. Kejar. Dah kecil lagi. Satu monitor pakai satu ke pakai dua? Satu je. Maknanya kena tarik tu pergi kat entire screen. Takut. Entire screen. Present tu. Share screen. Ni hot ni, lepas tu? Control panel. Tak masuk lagi. Kita baru nak masuk. Okay. Mana? Okay, dapat. Ni kan stereo mix tadi. Masa kita tekan dia enable tu, pastikan dia ada keluar warna hijau ni. Oh. Sebab warna tadi dah buat. Dah tunjuk warna hijau. Saya macam, maksudnya kalau tak hijau tu, dia tak berfungsi lah. Tak berfungsi lagi lah. Patut lah. Tu tadi tak keluar suara bunyi tadi. Saya tengah dia memang keluar bunyi tadi. Clear lah. Sebab saya dah test ada dekat StreamYard yang rehearsal. Saya tak guna yang macam ni. Memang suara yang masuk video memang tergelam. You all ada stereo mix. Saya nak keluar menu sound kat ni. Ni Windows 10 ni ke pakai Chromebook? Tak tahulah dia tak sama kan. Windows 10 juga ni. Windows 10, saya punya Windows 10, tapi bila saya buka sound ni, dia pergi dekat control panel punya sound, tak keluar benda ni. Saya punya tak sama. Saya keluar sekejap, saya tunjuk saya share screen. Ya, saya stop saya punya sharing Saya tunjuk pula. Okay, kalau saya tunjuk kalau tengok apa saya kalau saya right click jap nak masuk cuci mulut. Okey, nampak okay, kalau saya right click, you all right click bawah ni kan, betul tak? Buat apa, search dekat desktop. Okey, kalau dekat ni saya ambil control panel. Okey, saya pergi kat control panel. Ni tengok saya punya control panel macam ni. Lepas tu saya ambil dekat sound kan. Betul tak? Sound. Betul. Sound dekat. Okey, saya buka sound. Yang ni. Sound kat sini dia keluar yang ni. Kalau kat bawah ni tadi, selalu dia keluar macam ni. Tapi bila lah upgrade tu dia keluar yang macam ni. Dia keluar yang macam sebelah kanan. Dia tak keluar di sini. Kalau yang itu dekat recording, saya pun macam tak, saya punya tak ada. Dia dekat tu Cik El, dekat yang carian tu. Dekat recording ni kan? Nampak tak? Mana Cik El? Sound.
Invictus. Ada tak? Suara tak? Dengar tak suara saya? Dengar tak? Hello. Ke line putus ni. Assalamualaikum. Dengar tak? Saya tak dengar yang lain. Line saya ni. Saya share screen semula. Mic tak keluar. Mic macam pergi ke lain ni. Sekejap. Sekejap macam tak masuk. Dia pergi kepada Ray. Mic Ray pun putus. Putus setting Logitech audio. Hello, test. Putus. Sorry, putus. Okay, dengar tak? Okay, dengar tak suara saya? Sebab tadi terputus tadi. Kehilang dah. So far dekat StreamYard saya tak putus lagi. Cik Amir masuk. Alright. Wan, dengar tak suara saya? Saya tak dapat kontak lagi dia orang. Yes, saya kena kasut ni. Okay. Saya punya Google Meet pusing. Patutlah dia orang tak dengar. Aduh. Alright, Google Meet saya pusing sekarang ni. Dan terputus. Tapi dekat saya punya StreamYard masih lagi berjalan. Hello, assalamualaikum. Dengar tak? Terputus. Okay. So saya nampak benda tu dia bergantung kepada capaian internet di tempat kita lah. Kalau Cikgu Usna tadi dia test menggunakan Uni5, so nampak video dia lebih smooth. Kalau macam saya tadi, video saya bila saya play, dia macam tak apa smooth. Kalau saya sekarang ni, jap. Okay, kalau di StreamYard ni saya nampak dia smooth. Kalau saya nak present now melalui Google Meet, okay, yang sama, Google Malaysia. Jangan lupa share audio. Bila saya share audio. Alright. Once saya share audio, dia akan masuk juga kepada YouTube Malaysia. Putus. Sekejap, saya terputus saya punya mic. Saya ada orang dalam ni. Hello, assalamualaikum. Dapat tak saya masuk mic? Saya dapat masuk tapi saya tak dengar dia orang. Mungkin line saya tak okey kot. Tapi so far saya punya StreamYard nampak smooth. Betul eh? Kalau cikgu ada yang kat luar ni, siapa yang ada view, so mungkin boleh cikgu boleh tolong respon. Adakah smooth? Saya tengok dekat YouTube memang smooth. Alright. Once I share audio, dia akan masuk juga kepada YouTube. Kami tumpahkan setia untuk negara kita. Putus.
Okay. Jadi setakat ni saya punya StreamYard tak putus lagi. Google Meet saya beberapa kali putus, return and then sebagainya. Saya tak tahu, mungkin saya punya line tak strong, tapi apa yang saya nampak macam saya punya StreamYard more than stable daripada Google Meet. Tapi mungkin ini pada laptop saya, pada device anda mungkin berbeza. Tapi apa yang saya alami itulah. Okay. Saya 2-3 kali masuk dah group ni and then saya sentiasa keluar. Okay, dengar suara tak? Saya cuba chat dengan diorang. So dia bagi tahu, Cikgu Usna respon, suara di Google Meet tak keluar. Tapi dekat StreamYard, YouTube live StreamYard baik, line clear. Okay. Cikgu Zul pun respon. Terima kasih Cikgu Zul. Cikgu Zul respon daripada StreamYard live YouTube line clear. Okay. Lagu saya tu dengar tapi tak ada share screen. Memanglah kat kita memang dengar. Okay. Saya test lagi sekali boleh tak dekat mic sekarang? Silakan. So saya baru je nak suruh dia test, saya ter-return balik. Okay. So ini cabaran saya nak guna Google Meet. Okay, ada yang tanya saya kenapa saya tak guna Google Meet untuk contohnya macam majlis ataupun macam baru ni kita run sebagai di Cikgu Tube sambutan Hari Guru dan alhamdulillah pagi tadi berjalan lancar sambutan Hari Guru peringkat negeri Terengganu, dan esok insya-Allah saya akan runkan untuk sambutan Hari Guru Marang, daerah Marang. Okay, jadi kenapa saya tak menggunakan Meet, sebab inilah isu yang saya hadapi kalau saya guna Google Meet. Dan pada saya, apa keperluan saya keluarkan ramai-ramai orang ni, contohnya ada 50, ada 100 dan sebagainya, saya tak nampak apa keperluan saya ramai-ramaikan diorang ni. Contoh macam ni, contohnya ramai kan, contoh 50 lah, anggap 50. Dah ada 50 orang, nanti dia buka video, yang ni masuk audio, suara budak-budak, suara tengah tumbuk sambal. Okay, so kita terpaksa kontrol audio tu. Kita terpaksa kontrol mic kita punya audien yang ramai-ramai. Okay, tapi saya faham. Kalau Google Meet ni kena masuk 100 orang, kalau kita kita punya layout, kita letak ramai-ramai macam ni, cantik lah kan. Dia akan nampak banyak muka. So untuk 100, akan ada lebih kurang 100 profil muka kan. Itu pun profil saja, orang tak buka video. Mereka tak tunjukkan video cam ni ke? Jadi kita nampak profile picture saja. Okay. Saya nampak itu kelebihan yang ada pada Google Meet. Dia boleh ramai-ramai. Untuk StreamYard, okay, saya tunjukkan kalau di StreamYard. Jangan saya cuba share screen kalau di StreamYard. Saya apa yang saya nampak untuk anda lihat. Ini contohnya daripada StreamYard saya. Ini contoh kalau kita nak start on . Okay, test streaming. Sorry, salah je. Okay, ni kalau daripada StreamYard akan ada macam ni lah. Anda akan dirunningkan macam ni StreamYard. Ini kalau anda daftar lah. Okay, contohnya ni pengacara majlis. Okay, so ini adalah paparan dia. Mbak, cikgu boleh nampak saya punya full. Saya punya full, saya punya StreamYard. Okay. Dan kita boleh kontrol sini. Contoh kalau saya nak playkan video, kita melihat efek dia macam mana. Kalau saya playkan video. Yang ini saya dah share untuk screen kedua. Macam mana screen kedua? Sekejap saya tunjuk anda. This one. Ya. Ya ni. Saya guna dua screen. Satu pada laptop. Ni pada laptop. Dan saya extendkan kepada screen kedua. Screen kedua ni lah yang anda nampak dalam live YouTube. Jadi saya nak control di sini, tak ada masalah. Saya boleh control balik. Kan, contoh saya nak punchkan komen orang, nampak tak? Dia keluar kan? Okay, so dia tidak mengganggu. Kalau tak, masa saya play video, saya nak control ni tak boleh. Kalau saya pakai single,
Contohnya ni saya tarik sini lah. Contoh kalau saya pakai yang single ni, kalau saya dah tunjuk video kat sini, saya dah tak boleh nak control StreamYard saya dah. Tapi kalau saya split screen macam ni, walaupun saya playkan video di sini, contoh ni kan, anda sekarang saya tunjuk ya, kalau saya playkan video. Tak buka yang sekejap eh. Saya buka video satu. Okay, once kalau saya playkan dalam video macam ni, hidup ini, kita anda nampak, nampak? Sekejap eh. Di perguruan. Bagi setiap langkah yang kita atur dan setiap tapak yang kita tinggalkan di perguruan ini, ada ilmu yang kita kutip bersamanya. Di sinilah perguruan formal saya bermula. Berguru dengan guru yang penyabar dan penuh dedikasi dalam membina asas pengetahuan dan karakter diri. Okey, saya tak pasti adakah anda di luar sana clear dengan melihat saya punya tayangan video tadi. Adakah clear? Saya tak pasti adakah anda nampak clear saya punya video ni. So jadi di StreamYard kita boleh, kalau nak play video kita terus je play video. Okay, contohnya video ni dah habis. Video dah habis. Kalau di Google Meet kita kena stop, betul tak? Okay, OBS tu lain cerita lah. Kalau tidak, kalau dah habis, kita just switch je ni. Okay, kita just turunkan kita punya video, terus je nampak muka kita. Okay. Right, jadi orang tak nampak yang video player ni. Alright. So saya sharekan satu lagi tip dan tricks macam mana kalau kita tengah bercakap and then orang boleh dapat dengar kita punya background music. Okay. So kat luar sana kalau dapat clear dengan suara saya melalui StreamYard ni, so anda boleh komen lah kat bawah. Okay, walaupun tak kisahlah walaupun 5 orang, tapi at least lepas-lepas ni pun anda pun boleh komen untuk mendengar sama ada video, sound saya clear atau tidak menggunakan StreamYard. Okay, saya cuba tengok saya punya Google Meet tadi boleh masuk lagi ke tidak. Adakah kawan-kawan masih ada kat situ lagi atau tidak? Kalau ikutkan dalam Google Meet yang tadi saya create, oh, diorang masih ada. Saya cuba join sekali lagi dengan diorang. Assalamualaikum. Wan, ada masih ada lagi eh? Dengar tak suara saya dekat StreamYard? Google Meet. Saya rasa lain saya tak berapa cantik. So mereka tak dengar suara saya dalam Google Meet. Okey, Cikgu Usna tanya, adakah pakai dua laptop? Tak, saya pakai satu laptop saja. Tetapi yang satu lagi monitor tu, saya pakai monitor PC. Saya sambung je lah daripada kabel VGA ataupun HDMI. Sambungkan ke PC ataupun sambungkan ke TV ataupun sambungkan ke projector. Macam kita biasa kat kelas lah, laptop ke projector. Projector is second. Projector is second monitor. Okay, monitor, dua monitor yang macam saya tunjuk dah. Okay, yang ini adalah monitor satu saya, laptop. Okay, daripada laptop monitor satu. Okay, dan yang kejap saya tunjuk full. Okay, dan yang yang ini adalah monitor PC. Tapi saya sambung daripada laptop pergi kepada monitor PC. Dan saya buat kepada extend. Ni nampak tak ni? Saya buat extend. Cara nak keluarkan extend ni, tekan ke kunci window dan P serentak. Serentak, so dia akan keluarkan panel yang ni. Okay. So kalau kita duplicate macam biasalah dekat projector kan, kalau kita duplicate, dua-dua akan sama. Monitor satu dan monitor dua akan sama kalau kita duplicate. Kalau kita extend, okay. Okay, so kalau kita extend, bak, kalau saya extend kan, ini pada laptop, yang ini adalah monitor kedua daripada desktop. So kalau saya extend, dia dapat dua benda beza. Jadi saya boleh buat kerja di sini, anda tak nampak apa yang anda nampak dekat screen saya sekarang ni, yang ni, ini akan keluar dekat YouTube. Dan kalau saya buat kerja kat sini, anda tak nampak lah, kecuali kalau saya share screen. Kalau saya share screen sekarang, ni saya share screen. Ok,
Okey, saya bila saya share screen sekarang, yang dua punya, yang kedua. Sekejap saya tunjuk besar sikit. Saya tunjuk yang kedua. So dia akan play terus dekat saya punya StreamYard dan nampak pada anda punya live YouTube. Okey. Alright. So clear eh Cik Rizwan? Ni benda ni adalah technical. Kena pakai dua screen. So kita lebih senang nak monitor. Right, kita pakai dua monitor supaya senang nak control. Okay, so kebiasaannya macam mana saya control? Contoh kita sedang bercakap, okay, assalamualaikum, etc. Saya cuba tunjuk, alright. Yeah. Jadi bila kita nak keluarkan yang di monitor kedua, kita just control saja dekat bawah. Nampak tak? Dia terus pergi kepada saya punya monitor. Very smooth. Ataupun video. Dan kita nak switch balik kepada kita yang ini. Saya tunjuklah sebab kalau tak anda tak akan nampak. Sekejap saya tunjuk. Okay. Kalau saya nak tunjuk kepada yang yang ini. Ini adalah saya punya share screen daripada StreamYard. Yang ini adalah contohnya video ataupun backdrop ataupun sebagainya. Kalau saya tekan saja ni sebagai full screen layout. Okay. Anda hanya akan nampak, nampak tak? Sorry tak nampak. Memang tak nampak. Sekejap eh. Ha, anda akan nampak saya punya ni. Dan kalau saya pilih single saja, dia akan terus keluar pada muka saya. So lebih cepat kita nak tukar. Nampak tak? Lebih cepat saya nak tukar. Okay. Ha, so ini adalah technical dia. Yang CL klik ke share screen atau extend. Ya, yeah, yang extend ni ialah yang kita share screen kan. So bila kita buat kerja, bila kita buat kerja, kita dah tak payah nak tukar-tukar dah. Contohnya sekarang ni di screen anda ni adalah kamera saya ni dekat YouTube sekarang ni live adalah saya punya monitor 1. Monitor 2 saya adalah ini. Ni. Monitor 2. Okay. Jadi apa saja saya buat kerja di monitor 2, saya buka dan sebagainya, anda akan nampak lah. Tapi kalau saya hidekan dia, kan saya ni. Kalau saya turunkan dia ataupun saya letakkan kat muka saya saja, anda tak akan nampak apa yang saya sedang buat kerja pada yang nombor 2 ni. Okey, saya tunjukkan eh. Okey, ni monitor skrin 1, saya bela sikitlah. Skrin 1. Sebab minta sebab ini saya pakai yang 7720 punya. Jadi sebab tu nampak macam belang sikit. Ini skrin 1, ni skrin 2. Okey. Jadi dekat YouTube orang hanya nampak skrin 1. Orang tak nampak pada skrin 2. So kita boleh buat kerja. Kita nak buka video dan sebagainya. Nak buka video, kita buka je lah video. Okay. Kita buka video kat skrin 2. Nampak tak? Dalam perjalanan hidup ini, kita guru yang penyabar. Nampak skrin 2 video. Jadi kalau saya nak tunjukkan pada pengetahuan dan karakter dia. Ada suara. Kalau saya nak terus tunjuk skrin 2. Sekarang ni muka saya ni. Muka saya kan, kalau saya nak tunjukkan kepada skrin yang kedua, cara dia tak susah je. Saya cuma pergi kepada ni je. Nampak tak? Full screen layout. Saya pump full screen, automatic di YouTube anda nampak video saya. Ha. Jadi saya play je lah video tu. Anda pun dengar suara. Nampak tak? Okay. Ha, kalau dah selesai, kita boleh letak ke muka saja. So orang tak nampak dah video tu. Perguruan tetapi di sini dididik dengan penuh tanggungjawab. Tapi kalau anda perasan, anda dengar lagi audio kan? Anda dengar lagi audio, betul tak? So itu tip dan tricks dia. Kalau anda nak play music background, okay, sambil-sambil kita bercakap sekarang ni, okay, contoh macam sekarang saya cakap. Okay. Dekat saya punya share screen tu saya tak turunkan. Saya cuma tak tunjukkan dia je. Saya cuma pilih layout. Layout ni. Layout, sorry eh. Ni. Layout ni. Kalau layout ni saya pilih untuk muka saja. Ni, bawah ni. Untuk muka kita saja. Dia tak akan keluarkan apa yang ada kat skrin kedua. Jadi kita boleh buat kerja kat skrin kedua. Kita boleh tukar video lain dan sebagainya. So orang tak tahu. Orang tak nampak kerja saya. Nampak tak?
dekat YouTube tak akan tunjuk kerja-kerja saya pada skrin kedua. Jadi saya boleh tukar video dan sebagainya. Contohnya saya nak ambil video lain ya. Saya cari pula video lain. Contohnya saya masukkan contoh video yang lain kan. Saya buat kerja kat sini and then bila dah ready, bila dah saya dah play, saya just tekan ni je lah. Anda terus je nampak. Kalau saya turunkan, anda masih boleh dengar suara background kan? Tapi dekat YouTube dah tak ada, betul tak? Dekat YouTube sekarang ni akan jadi muka saya. Sorry, goyang sikit. Ubah-ubah. Dekat YouTube muka saya, tetapi bila dekat share screen tu kita play audio, anda boleh dengar background music. Okay, seterusnya kita akan perdengarkan lagu. Kami rindu tulus ikhlas kasihmu, kau ajarkan kami. So boleh jadi main macam DJ. Okay, so kita ambil soalan daripada cikgu ni. Alright, kalau pakai handphone dan laptop untuk extend boleh tak? Soalan yang bagus. Saya tak pernah try, tetapi pada laptop kita sebenarnya kita boleh mirrorkan kepada smartphone. Kita boleh mirror smartphone tu sama ada kita menggunakan AirMore, kita menggunakan Android dan sebagainya. Tapi untuk testkan, viewkan dalam StreamYard, saya belum cuba. Terima kasih Cik Husna, lepas ni saya akan cubalah kaedah tu. Sebenarnya saya ucapkan terima kasih kepada anda semua di luar sana. Kerana soalan-soalan anda ni sebenarnya itulah yang saya try and explore. Daripada soalan-soalan yang anda tanya ni, selepas ni biasanya saya akan explore. Jadi sebab tu saya tahu technical disebabkan oleh anda di luar sana tanya saya. Sekejap, nak setting technical. Cikgu kata nak setting technical, ya. Boleh-boleh. Okay. Dan Cikgu Zul, dia kata lepas ni student terkejut cikgu guna dua skrin macam main game. Okay, bila sebut pasal game, sebenarnya StreamYard ni kadang-kadang gamer pakai. Lepas ni cuba tanya student kita. Saya pun nak akan, sebab saya tak ada student sekolah menengah, tapi kita boleh cuba tanya student sekolah menengah kita macam mana diorang buat live stream main game diorang. Mungkin daripada situ kita boleh dapat idea. So tips yang saya boleh sharekan kepada anda semua, cuba tanya. Sebab cikgu Zuhilmi dengan ajar sekolah menengah kan, Tengkulela. Jadi Cikgu Zul cuba tanya budak-budak macam mana dia main live stream game dia. Dia tunjuk muka dia dekat game, dia tunjuk muka dia, dia tunjuk screen video game dia untuk kawan-kawan dekat luar tengok. Okay, boleh try tanya. Sebab budak-budak dia biasa main stream game kan, streaming. Jadi dia boleh tunjuk dekat monitor dia keluar apa, and then dia boleh switch kepada monitor kawan dia. Sebab saya tertengok dalam YouTube dia main, tapi dia tak tunjuk pula cara teknikal, cuma dia tunjuk live dia orang main game, main sampai berjam-jam. Tapi biasanya tak nafilah, orang gaming ni biasanya dia main game Allah Rabbina kata line internet dia memang strong lah. Okay, dan kalau cikgu perasan sebelum ni saya bersiaran, bukan macam ni, saya bersiaran sebelum ni suara saya berbeza dengan sekarang, sebab equipment sangat penting. Apabila cikgu menggunakan headset yang lebih kualiti. Sebelum ni saya pakai headset yang biasa. Okay, dia kualiti dia kurang dengan yang macam sekarang. Macam sekarang ni bila cakap dah macam DJ. Sebab headset gaming, saya pakai headset gaming eh. Ni saya pakai headset gaming, game-game gaming saya cuba. Sebab member kata ianya lebih baik. So menggunakan headset gaming. Dan di gaming, headset gaming ni dia ada sound card. That's why kenapa kita boleh dapat surrounding audio system 7.1 audio surrounding. Jadi kita play pun memang kita akan dengar bunyi surround. Rupanya memang itu kelebihan kalau cikgu pakai headset yang berkualiti. Compare kalau kita beli yang di DIY yang murah-murah kan.
So dia dia memang rupanya memang beza. Bila saya test betul, patutlah geng gaming dia suka pakai headset gaming sebab kualiti dia. Smartphone boleh guna jadi smart cam untuk papar gambar kita dan screen ya, screen PC untuk tutorial. Ya betul. Boleh. Boleh. Sekejap. Okay. Phone kat anak jadi tak nak tunjuk. Nanti saya akan try. Ini merah ni. Nak efek hitam. Tak ada lah saya. Nampak itu. Tak tahu. Ambil ni lah. Apa? Nak blok. Bukan blok. Ni dia suruh tidur dah ni. Tak. Ya. Yeah. Dia suruh tidur. Tak. Game. Dia dah dia dah bagi tahu dah ni. So dia kata boleh boleh add more sikit je dia kata. So dia kata boleh pakai untuk 15 minit ya. Lepas ni tidur eh. 15 minit je. Lepas tu dia tutup balik. Ha, pergi lah. 5 minit pergi tidur. Alright. Okay, so itu antara yang cikgu boleh try lah, boleh guna. Dan kalau dan sekarang ni saya pakai webcam yang lain. Saya pakai webcam extend Logitech. So dia boleh support full HD. HD. So quality lebih baik kalau contohnya kalau saya cabut sekarang. Sekejap eh, saya cabut webcam sekarang, dia pergi kepada ni. Yang ini asal daripada laptop. Cuma dia lebih wide. Tetapi kualiti dia tidak seperti mana yang saya pakai webcam ni. Yang ni Logitech. Okay. Logitech ni sebenarnya dah lama juga. Tetapi dia support sampai 720. So kualiti dia much better. Tengok saya pasang balik. Tengok perbezaan dia. Kalau saya dah pasang yang 720. Saya setting. Tukar. Tak ada. Okay, ha, so dia lebih sharp, cuma dia zoom in lah, so nampak lebih lebih sharp clear. Ni, apa ni? Okay, tak boleh ni. Alright, ha, so macam mana muka saya cerah sebab dekat screen kedua saya letak yang putih Google punya tu. So dia jadi sebab bila saya pakai screen ni, so muka saya jadi cerah lah. Okay, kalau saya tukarkan ni, saya tutup dia ataupun saya tengok mana-mana yang gelap sikit. Nampak? Dia jadi gelap muka saya. So kalau malam-malam kita boleh gunakan ni sebagai satu kaedah lah. Yang ni sebenarnya tip dan trik biasanya geng-geng fotografi pakai. Letakkan skrin kat depan dia so dia akan lebih cerah untuk muka dia. Okay. Alright. Okay cikgu. So saya rasa sampai setakat tu perkongsian pada malam ini. Sebab esok pun nak live bersama untuk sambutan Hari Guru di peringkat daerah, insyaAllah. Okay. Apapun terima kasih kepada cikgu-cikgu di luar sana sebab support. Alright. Dan seperti biasa jangan lupa support, subscribe channel YouTube saya. Okay. Dan saya akan cuba bersiaran pada masa akan datang untuk tutorial yang lain pula. Saya akan cuba kongsi yang lain. Tapi biasanya saya kongsikan berdasarkan apa soalan-soalan cikgu lah. Apa saja soalan anda, kalau saya tak faham, saya akan cuba explore and then saya akan sharekan secara online macam ni, insyaAllah. Okay? Okay, sehingga berjumpa lagi kepada cikgu-cikgu di luar sana. Selamat melaksanakan tugas sebab saya yakin ramai cikgu-cikgu di luar sana yang esok sedang berusaha untuk belajar secara teknikal untuk buatkan live sambutan Hari Guru sempena dengan norma baru. Kita sekarang ni jadi semua majlis kadang-kadang diorang pun boleh buat secara online. Okay, jumpa esok. Ya, Cikgu Elmi. InsyaAllah kita jumpa esok secara online. Okay, tak apa. Saya ambil satu lagi soalan. Cikgu Usna apa dia? Saya lagi nak tanya. Okay, kalau kita tak guna StreamYard, just guna YouTube Live. Boleh share video ke lain tak? Okay. Saya pernah buat live tetapi masa tu sekejap je.
Saya tak pernah try share. Tapi kalau Cikgu Husna tanya macam tu, kejap saya mungkin boleh cuba. Sekejap saya share saya punya screen sini. Okay. Di sini anda boleh cuba tengok YouTube. Okay, macam mana cikgu boleh buat YouTube live bila anda masuk ke YouTube anda, channel anda. Okay. Sekejap. Okay, saya nampak di screen. Alright. Bila anda klik, sorry. Nampak tak di sini dia ada create sama ada upload video ataupun go live. Ni yang atas ni Sekejap, saya cuba usah sikit boleh tak? Yang atas ni dia ada upload video dengan go live. Kan? Upload video ni kalau kita nak muat naik video kita. Kalau go live ni kalau cikgu klik go live di sini, dia boleh buat live terus direct daripada YouTube. So dia akan masuk kepada dia akan masuk kepada YouTube stream, YouTube studio anda untuk live stream kan. Yang ni. Okay. Apa yang saya dapati di sini adalah bunyi-bunyi, sorry. Okay, so kita create contohnya live tutorial. Okay, yang ni macam biasalah kita setting ke public untuk semua orang tengok. Kalau unlisted, hanya orang yang dapat link saja boleh tengok. Kalau private, kita seorang saja boleh tengok. Okay, ni setting macam biasalah dekat dekat kita punya kita punya apa nama YouTube tu, YouTube setting. Kita punya setting. So ini adalah untuk stream setting. So bila tekan next, 3, 2, 1, smile on thumbnail. So dia tengah loading untuk start. Okay. So bila macam ni, retake thumbnail ni adalah untuk dia masukkan ke dalam kita punya poster tu. Sebab tu tadi dia suruh senyum. Okay, dia akan letakkan kita punya poster sebagai muka untuk upload. Kalau kita upload, dia akan keluarlah kat muka dekat kita punya YouTube nanti. Okay. Contohnya saya upload thumbnail ni. Ataupun saya nak ambil daripada tempat lain. Kalau poster, contohnya anda buat poster. Contohnya ada buat poster. Contoh ada buat poster kan. Contohlah ambil. Ada poster. Contoh ni posternya. Anda mahu naik, dia akan keluar poster. Macam ni contohnya. Okay. Alright. Ini contoh. Nanti saya edit. Alright. Dan ini adalah yang komen daripada live. So kalau kita klik kat bawah ni, kalau anda perasan, saya kecilkan sikit sebab tak nampak. Okay. Okay, 90% baru dia nampak yang bawah ni lah. So bila anda go live, so dia akan live sekarang. Okay. Sekejap, tak nak pakai ni lah, bahaya ni. Saya tukar cara lain lah. Okay. Ambil gambar kita lah. Kalau tak nanti orang ingatkan sambutan. Okay, kalau kita pergi go live sekarang kita pergi ke go live. So dekat YouTube sekarang ni sebenarnya tengah dua. Saya nak cuba tengok apa efek dia. Satu, saya tengah live dengan StreamYard. Dan pada yang masa yang sama, saya sedang go live menggunakan YouTube live. Okay, jadi kalau saya tengok pada saya punya okay, sorry. Yang ini saya yang ini saya go live melalui account MOEDL. Okay. Patutlah tak clash. Okay. So ini kalau kita bercakap, kita punya mic kita off, kita on untuk orang dengar secara live. Okay. Kemudian macam Cik Husna kata tadi, soalan dia adalah kalau saya ulang balik soalan ni, kalau kita tak guna StreamYard, just nak guna YouTube live. Ni saya sekarang ni tengah masuk YouTube live. Anda nampak YouTube live. Boleh share video lain ke? Soalan dia. So ini dia dalam kita punya live lah. So kalau anda lihat pada paparan video live ni, ini adalah dia punya live streaming. Ini adalah gambar. Dan di sini nampak, saya tak dapat klik benda-benda yang lain. Saya tak dapat klik benda-benda yang lain. Saya nampak hanya ini saja manual yang saya ada. Okay. Saya nak yang lain pun saya tak boleh nak setting. Okay. Sebab hari tu saya masuk sekejap je. Saya tak masuk lama. Sebab saya tengok macam
tak ada benda-benda lain untuk untuk saya buat. Kecuali kalau kita nak ceramah boleh lah kot. Kalau nak ceramah seorang-seorang je kan. Kita cakap-cakap-cakap, orang tengok live, and then orang komen-komen-komen kat tepi ni, kita pun respon. Okay, berikan soalan contohnya, kita pun respon. Should be okay lah kalau macam ni kot. Kalau saya tengok pada interface dia ni, ini saja yang ada. Okay. Alright. Okay, Cikgu Husna. Ini soalan Cikgu Husna. Dia tanya, kalau kita tak guna StreamYard, just guna YouTube live, boleh share video lain tak? Okay, setakat ni, ini saja yang saya jumpa menu yang ada dalam YouTube live. Kalau guna studio YouTube live lah. Saya nampak yang ni je. Kalau saya tekan yang ni, dia keluar ke tempat lain tak? Dia keluar ke tempat lain. Okay, saya check kat Zoom ni live. Ni sedang live. Nak masuk live semula pun tau, kat mana tau. Macam kena back ke. Okey, setakat ni itu saja Cik Husna yang saya dapat lihat dalam live stream. Okey. Yang lain insya-Allah saya cuba explore kemudian, saya tengok apa benda yang ada dalam live stream ni, kelebihan dalam live stream. Okey. Ya, Cik Guzul, sama-sama, terima kasih. Saya cuma kongsikan mana ilmu-ilmu yang saya adalah insya-Allah, sebab moga-moga cikgu kat luar sana dapat manfaat. Okay, so saya rasa sampai setakat tu saja. Nak pukul 12 ni, esok nak bangun sahur, nak siap-siap sahur pula. Right? Dan insyaAllah kita akan jumpa esok secara live. Mungkin saya nak promo sikit lah kot. Alang-alang ni kan, saya promo sikit yang apa? Sambutan Hari Guru Daerah Marang. Okay, esok insyaAllah saya akan siaran langsung. Okay. Daerah Marang. Ya ni. Okey, esok kita akan saya akan siaran lah. Jadi anda boleh type je boleh type dia punya tajuk adalah Sambutan Hari Guru Daerah Marang. Okey. Majlis Sambutan Hari Guru Daerah Marang. Ni esok insyaAllah 8 jam lagi. Tak lama lah tu. 8 jam lagi nak live. CL pukul 1 pagi. Ya, betul. 1 pagi tau. Kat 1 pagi lah ni. Okay. So maknanya tinggal ada lagi beberapa jam untuk live pula. Di e-learning. Tidurlah. Dia tak tidur lagi tu. Ni sahabat ni. Terima kasih lah sebab you all masih lagi setia live dengan saya pada malam ni. Walaupun tak ramai, tapi at least kita just kongsi lah apa ilmu yang kita ada, insyaAllah. Okay. Share link JL. Okay, share link eh. Share link tadi. Jat. Share link yang ini eh. Okay, saya copy. Untuk Marang, saya pastekan kat sini. Untuk sambutan, sorry. Sambutan saya paste link ni. Okay, kalau anda tengok dekat komen saya ni, ini ini lah link untuk ni. Okay, ataupun anda boleh type je lah Sambutan Hari Guru Peringkat Daerah Marang 2020. Okay, insyaAllah dia akan keluar yang ni lah.
Macam saya type ni lah. Sambutan Hari Guru Daerah Marang 2020. Sorry. So dia akan keluar lalu. Okay, sambutan daerah, Sambutan Hari Guru Daerah Marang 2020, dia terus keluar. So anda terus boleh tengok lah, InsyaAllah esok. Okay. Alright, terima kasih. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa esok. Okay. Bolehlah kalau nak sahur awal ni. Tapi biasanya kita sahur lewat lah. InsyaAllah.